telur dengan kuah kari. Kari telur ayam. Betapa senangnya resepi ni. Kalau kau nak tahu macam mana nak buat, tunggu sampai akhir video ni, okey? Kari telur ayam. So, nama pun kari. Benda yang first kali kita kena ada ialah serbuk kari dengan serbuk cili. Ini standard dia. Kemudian kena ada telur ayam lah. Telur ayam yang telah direbus. Kau rebus siap-siap. Okey. Lepas tu ni ialah bahan-bahan untuk menumis. Okey. Mula-mula sekali kita menumis lah. Numis dengan minyak. Bahan-bahan tumisan tadi tu. Letakkan semua kecuali asam jawa dengan santan je lah. Kan senang tu. So kita goreng dia sampai dia layu semua. Okey, dah nampak dah layu tu je. Kita masukkan serbuk kari dengan serbuk cili tadi. Kalau kau nak letak air kat dalam serbuk ni pun okey, tapi kejap lagi air tu pun kering kan. Baik kau campak je dalam ni. Okey. Dan masukkan sekali dengan daun kari tu. So masa ni je rumah kau dah bau macam kedai mamak. Bau kari je. Okey. Dan nak tambahkan lemak dia, kita masukkan santan. Ni apa benda ni? Santan ais. Kalau kau ada santan biasa, masukkan je santan biasa. Dan kemudian masukkan sekali asam. Untuk tambahkan asam dia lah. So, kau tengok tu santan ais aku tu nak cair dah. Okey. So kita letakkan perisa kat sini. Garam. Dan tengok tu. Kuahnya pun dah pekat. Ni aku ada pengumuman sikit ni. Kita dah sampai kat penghujungnya. Bolehlah masukkan telur yang telah direbus tadi. Okey. So kalau kau nak guna telur lain pun boleh. Okey. So kat sini dah sampai penghujung. Kalau nak tahu resipi-resipi yang mudah macam ni, kita subscribe kita punya channel. Lain kali kita beritahu lagi apa resipi yang bagus. Okey. Bye.